Ini pula di bandar Oklahoma. Dua lelaki yang sedang mencuci tingkap di puncak menara setinggi 50 tingkat berdepan detik cemas. Ia apabila platform di mana mereka berdiri digoyang akibat angin kencang. Dalam kejadian mengerikan di Menara Devon semalam, angin kencang turut menyebabkan platform bergerak laju lalu mengenai bahagian kaca menara. Kedua-dua pekerja berjaya diselamatkan bomba tanpa sebarang kecederaan dalam masa 1 jam.